Cari kuih ni kat Tokyo memang tak jumpa. Mau kita buat. 1.5 cawan sagu, rendam 20 minit. Toskan, ambil sikit, letak warna merah. Secekak suun direndam dan dipotong halus. 1 cawan kelapa parut. 1 paket sebut santan SMP Omega 3. Baik untuk jantung. Bancuh dengan 1/2 cawan air. 1 sudu gula, 1 sudu kecil garam, 1.5 cawan air. Gaul mereka supaya bertegur sapa kat dalam tu. Masukkan ke dalam loyang yang dilapik plastik makanan, bukan plastik sampah. Kukus 40 minit. Dah kukus, tekan-tekan supaya dia mampat. 2 cawan air daun pandan, 1.5 cawan gula halus, 1 cawan tepung kastad, 1/3 cawan tepung jagung, 4 biji telur, 2 kotak santan SNP, sedikit garam, 1 sudu air kapur, 1 sudu esen vanila, pewarna hijau, kisarkan. Tapiskan ke dalam periuk, masak sehingga naik uap saja. Tuang ke atas lapisan sagu, kukus 30 minit. Bila dah sejuk, baru potong. Dah siap. Bulan puasa banyak bersabar. Suruh suami beli suo, dibelinya mercun. Sabar, nanti tak dapat lansi baru.